Okey, untuk video yang ketiga untuk fokus 16 hingga 20 Mac 2020 untuk minggu hadapan. Okey, untuk pair USD Kanada. Okey, USD CAD untuk fokus minggu hadapan, apa yang price action ataupun candlestick dominant sediakan untuk kita. Okey, pada minggu hadapan, cuba kita tengok time frame daily dahulu. Daily masih lagi kuat untuk buy, tidak ada satu pun tanda untuk buat penurunan. Okey, masih lagi arah buy ataupun buyer masih lagi kuat. Okey, apa yang kita dapat tengok pada time frame H4. Okey, ada satu candle dominant yang terbaru dekat sini. Okey, kemudian dominan yang ini masih lagi belum ada breakout. Okey, jadi tidak ada arah untuk setup untuk signal dominan yang ini, belum lagi berlaku setup. Okey, kita pergi ke sebelum dominan. Yang ini pun ada candle dominan yang buat breakout, kemudian retest yang valid, kemudian ini adalah complete setup. Ada candle retest yang valid, yang close. Selepas dia close tidak mematikan arah yang asal, maka ini adalah setup yang complete. Okey, dengan satu time frame. Baik, kemudian next dia buat dekat sini. Yang sebelum lagi adalah dekat sini. Okey, ini adalah candle dominant yang lebih besar, zone dia yang lebih besar. Ini adalah dominant minor ataupun hidden dominant. Okey, hidden dominant dekat sini. Kemudian yang sebelum lagi pada minggu lepas, pada awal minggu lepas. Okey, pada awal minggu lepas ada satu candle dominant dekat sini. Dia buat setup dominant rebound. Okey, dia buat setup dominant rebound. Okey, first dia buat dominant, kemudian ada breakout, kemudian dia sideways dan membentuk zone dominant yang baru. Kemudian breakout bull. Kemudian di sini terbentuknya setup dominant rebound. Okey, kemudian berlaku retest, kemudian dia buat kenaikan. Okey, jadi ini untuk setup minggu lepas. Jadi buy masih lagi valid, masih lagi kuat. Cuma apa yang kita dapat kita nak tengok untuk minggu hadapan, kita nak filter untuk kita nak cari entry untuk minggu hadapan, sama ada buy ataupun sell yang lebih valid. Okey, sama ada kita berada di pihak yang salah ataupun betul, sama ada kita follow seller ataupun follow buyer. Okey, jadi kita filter menggunakan candlestick dominant. Okey, jadi untuk minggu hadapan, okey, trading plan kita untuk minggu hadapan masih lagi kita nak buy. Okey, sebab kita nak follow arah pada time frame H4 ke atas. Okey, kita akan cari buy dengan syarat kita lihat pada time frame H1. Dengan syarat H1 ada buat setup dominant yang baru. Okey, setup dominant yang baru. Apa yang saya dapat lihat dekat sini, ada satu setup dominant. Cuba kita tengok dominant ni valid ataupun tak. Okey, ini juga candle dominant. Okey, ini valid sebagai dominant sebab dia tidak berjaya buat breakout melepasi candle yang ini. Breakout dia tidak jelas, jadi dia masih lagi dalam zone. Kemudian ada 3 CS, minimum 3 CS berada dalam candle yang ini, zone candle yang ini, maka dia adalah candle dominant dan breakout sell. Sekarang ni H1 buat dominant breakout sell, bermakna dia bagi tahu dia nak buat retest. Dia nak buat penurunan untuk retest dalam mana-mana zone dominant yang lama. Okey, jadi besok kita boleh follow untuk setup H1 dulu. Jika H1 sekarang ni H1 sudah ada dominant yang breakout sell, kita akan cari entry sell. Okey, untuk setup sementara untuk time frame H1. Okey, sementara H1 dia buat dominant buy yang baru. Jika dia buat zone dominant, kemudian ada breakout buy, maka dekat sini H1 memberitahu berkemungkinan dia akan follow time frame besar untuk buy. Jadi buat masa sekarang H1 masih lagi belum bagi tahu untuk sama ada untuk buy, untuk follow time frame H4, sebab sekarang H1 sedang melakukan retest. Okey, dia buat penurunan untuk retest. Jadi untuk minggu hadapan, okey,
first time frame yang lebih besar dia bagi tahu untuk buy. Jadi untuk lebih selamat kita follow buy buat masa sekarang untuk minggu hadapan. Dan jika dengan syarat kita filter pada time frame H1 untuk pair USD Kanada ni, rumusannya dia adalah, key dia adalah berada di time frame H1 untuk setup sementara. Jika berlaku dominan yang baru, buat breakout buy, baru kita boleh follow buy balik. Buat masa sekarang tidak boleh buy lagi. Kalau anda nak intai sell, boleh. Dengan syarat M15 buat setup dominan sell. Okay, di time frame M15 dia ada buat dominan sell, baru boleh follow sell. Dan stop loss seperti biasa ikut SOP yang sudah ajarkan sebelum ni. Okay, dan kemudian kita akan tunggu H4 pada minggu hadapan. Okay, kita cuba tengok ada zone candle dominan dekat sini. Okay, ini adalah dominan yang terbaru. Jika dia buat breakout sell, maka kita akan follow sell dulu dengan syarat M15 ataupun H1. H1 adalah setup untuk confirmation. M15 adalah setup entry kepada time frame H4. Okay, untuk confirmation entry pada time frame H4 berada di time frame 15, sebab M15 adalah pasangan kepada time frame H4. Jika dia breakout bear seperti ini, kita akan cari sell. Dan jika dia buat breakout bull, maka kita akan cari buy untuk sambung lagi arah yang ataupun perjalanan yang asal ataupun sebelum. Dan jika dia buat breakout bear seperti tadi, akan ada kemungkinan akan ada satu perjalanan yang baru untuk turun. Okey, dan kita juga boleh filter jika berlaku kemungkinan, okey, dalam zone ini, dominan ini dia buat dominan yang baru. Okey, contohnya di sini dia jadi candle dominan. Kemudian dia buat breakout. Contoh ini berlaku candle dominan yang baru dalam zone dominan. Itu setup dominan hidden. Okey, berlaku breakout sell untuk dominan yang kecil, kita boleh follow untuk sell dahulu untuk setup yang ini. Sebab kemungkinan dominan yang ini belum lagi breakout. Kemudian ada dominan yang baru, ada breakout dominan yang baru, maka kita akan follow dulu setup arah kecil ataupun setup dominan hidden untuk sell. Okey. Kemudian jika dia breakout ke atas, ada juga dominan yang baru dan breakout ke atas, maka kedua-duanya memberikan arah untuk buy. Okey, dia breakout kedua-dua zone dominan, maka kita akan follow buy. In type entry pada time frame M15 ataupun M5, dan confirmation arah adalah pada time frame H1. Untuk entry, confirmation untuk entry adalah pada time frame 15. Jadi UCAT rumusan dia adalah follow buy lebih baik. Cuma buat sementara waktu ni setup H1 ada setup sell, kemungkinan akan berlaku retest. Okey, hanya akan buat setup retest sahaja. Jika selagi M15 buat dominan pada time frame H1, setup yang ada pada time frame H1 sekarang, selagi M15 tidak ada dominan untuk breakout bull ataupun breakout buy, maka dia akan buat penurunan lagi. Okey, selagi M15 tidak buat dominan buy yang baru, dia akan turun lagi. Ataupun H1 pun belum ada dominan buy yang baru, juga dia akan buat penurunan. Masih lagi akan buat retest untuk turun. Okay, sehinggalah result dia keluar pada time frame H4, breakout bull ataupun breakout bear. Okay, jadi key dia untuk arah minggu hadapan adalah jika dia breakout ke atas, kita akan cari buy, dan jika dia breakout ke bawah, kita akan cari sell untuk minggu hadapan. Okay, saya harap jelas penerangan saya berkenaan setup candle dominan untuk pair USD Kanada pada minggu hadapan. Okay, Assalamualaikum.